Satu genggam gula ataupun madu makan untuk anukan balik. Jadi morning breakfast nanti mak kata yang belum selesai. Ya, itu dia. Itu antara perkara yang kadang-kadang kita tak pernah berdepan dengannya, kita tak tahu kan. Tapi ya, bila berdepan. Pembeli rumah pertama di Dubai itu dah disahkan juga oleh anaknya, iaitu Ashraf Khalid, menzahirkan ucapan tahniah atas pencapaian yang dikecapinya. Ha, kita ni nak beli yang... Oh, 好，那我也要推出运动。 Sama运动? 少蛋运动。 Kita jangan lupa yang di bawah. Pertama sekali, kita jangan lupa pada mak bapak kita. Kita dah jadi superstar ke, apa star ke, kita jangan lupa mak bapak kita. Ingat sajalah, you okay. Tak percaya dulu sana, you okay. Tengok. Okay. You tengok. Okay. Vandana, vadhu, vadhu, kariyala, yo, roti canai, kandava. Apakah cinta, cinta ini sah, we need your touch. Oh, yet you be lonely, oh, you pun gaya. Ya, adakah semua terima ataupun dapat juga sekarang ni hati-hati baru kena tahan dengan netizen lah. Dulu netizen tak ada. Tapi permulaannya, okey ke tak? First tak lah, awal ni basic. Kalau saya lah, dengan radio era masa tu, kita dengan era ni, sorry, just ni kalau... Could
指挥交通啊。哎呦，什么呀，是帮重要人物开路。他banyak perkongsian daripada Datuk Jeffrey Dan selama 5 minggu ini memberi markah. Kemudian dia dah tahu dah nak ke mana, tahu nak ke mana, nak buat apa. Ya, pusat evakuasi tu mereka dah tahu. Sahaja daripada saya, Nora Muhammad Yunus, Nora tinggalkan saudara dengan lagu ciptaan M. Sharif dan diri oleh Lukman S.请到 my.bookmyshow.com， 更多演唱会详情你也可以浏览 starplanet.com.my。 Umur boleh lebih kot. Bagi suara dah pecah. Suara dia pecah. Suara dia belum pecah lagi guys. Okay, dan kejap lagi kita sama bersama dengan Amshali. Nantikan juga lagu di杨浩翔的 Right Track It's the Tradition 呢，他上个星期就表演完毕之后呢，没有想到就让粉丝好大的安。நாம நம்முடைய உள்ளூர் கலைஞர்களோடு பேசிட்டு இருக்கோம் இல்லையா. அடுத்ததாக மின்னல் ஸ்டார் பின்தாங் மின்னல் இந்த போட்டியில் இரண்டாம் நிலை வெற்றியாளராக வந்த ஜெய பார்கவி நம்மோடு அழைப்பில் இருக்காங்க.